Susulan penyiaran dokumentari mengenai cara Malaysia menangani COVID-19 yang mencetuskan kontroversi berikutan faktanya yang tidak tepat, siang tadi enam kakitangan stesen penyiaran Al Jazeera hadir ke ibu pejabat polis Bukit Aman untuk dirakam keterangan berhubung isu itu. Mereka memberi keterangan kepada unit siasatan jenayah terkelas Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Kesemua mereka tiba kira-kira jam 8.50 pagi diiringi tujuh orang peguam. Mereka terdiri daripada wartawan, jurukamera, editor, penerbit dan mereka yang dikatakan terlibat dalam pembikinan laporan itu. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 4-1 Akta Hasutan 1948 kerana menghasut Seksyen 500 Kanun Keseksaan kerana menyiarkan berita fitnah dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 kerana menyalahgunakan rangkaian perkhidmatan secara tidak wajar. Mereka dilihat keluar pada jam 3.05 petang selepas lebih 6 jam berada di Bukit Aman.